Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini anda akan ikut saya berjalan-jalan sambil mendengar celoteh saya. Ini adalah siri vlog daripada saya, youtube.com/AzrilNazli alias. Seperti biasa, saya hanya boleh bercakap secara natural kalau saya memandu. Kalau saya duduk depan kamera, saya tak pandai. Asyik lakar pula. Okay. Jadi ada beberapa topik yang saya nak ulas. Ya, satunya tadi sukan e-racing ni tak ramai viewers dan tak banyak players dia. Jadi saya nak mengulas lah kan. Kata saya kat situ. Ini Volvo race car saya. Jadi nak minat e-racing ni, pertama anda kenalah minat motorsport. Anda tak boleh anggap ianya sebagai satu game. Okay, nampak kawan main game, cubalah apa best ke game ni kan. Tapi dalam jiwa kita sendiri tak pernah tengok motorsport, tak tahu apa benda tu motorsport. Tak tahu struggle seorang racer tu nak sampai tahap yang dia nak. Dan juga jerih payah untuk seseorang ataupun individu ataupun syarikat yang nak stay dalam motorsport tu, dia punya apa, dia punya cabaran dia kan. Jadi kalau anda ada Netflix, ada dua dokumentari yang saya boleh cadangkan. Satu ialah F1, dalam Netflix, F1, dia punya tu, How to Survive ke apa dia punya dokumentari. Satu lagi ialah Gentleman Drivers, dekat dalam Netflix juga. Dia bercerita pasal motorsport ni mahal, sangat mahal. Jadi dia orang memerlukan gentleman drivers untuk membantu syarikat mampu survive kos dalam kos perlumbaan. Jadi kisah gentleman drivers tu ialah mereka menjemput individu yang mempunyai wang, kaya lah kan, untuk menjadi driver mereka. Tapi dengan syarat mereka, individu ni perlu menjalani latihan dan juga kena sponsor lah, dan dia punya kos tinggi lah. Jadi di sini nampak tak perkaitan motorsport ni memerlukan banyak duit. Ianya tidak boleh berlaku jika anda minat sahaja tapi anda tak ada duit. Dia lebih bersukan meleburkan duit lah. Bukan sukan lah. Pada saya, motorsport saya masih label hobi lah. Saya tak pernah kompetitif dalam real motorsport. Hobi tu sebab saya cuma masuk track day saja. Saya tak ada pasal niat untuk pergi ke arah lagi jauh sebab saya tahu kos dia sangat tinggi walaupun minat tu melebihi segala-galanya. Tapi kita kena balance lah reality dan juga ketebalan poket dan kewangan. Jadi bagaimana saya nak melepaskan geram nak racing ni kan? Saya memilih e-racing. Maksudnya berlumba menggunakan simulator yang dipacu oleh komputer atau PS4 dan dalam persekitaran multiplayer yang disokong oleh internet yang stabil. Dari situlah dia punya apa cakap, di mana saya melepaskan geram ataupun ia nak berlumba ni. Jadi saya memilih e-racing ni dah lama dah. Sambil-sambil kalau ada duit lebih, saya turun 3D bawa kereta ni. Dan untuk series racing, saya dalam memilih e-racing lah. Electronic racing lah panggil. Bila sebut e-racing ni, software ni banyak. Ada yang menggunakan Assetto Corsa, ada yang menggunakan Assetto Corsa saja, dua jenis. Assetto Corsa saja dan Assetto Corsa untuk GT3 dan
GT4. Dia ada iRacing, dia ada Project Cars, dia ada Automobilista. Banyaklah title-title yang memfokuskan kepada perlumbaan kereta di luar sana. Jadi untuk minat sim racing ni, dia punya, biasanya dia punya pemain dia adalah orang yang minat motorsport. Jadi orang yang minat motorsport ni sangat sedikit dia punya jumlahnya. Niche, apa panggil niche, sukan yang niche. Saya bagi satu soalan lah, ataupun contoh lah. Katakan dekat TV3 ke TV1 tayang perlumbaan kereta, dan cuba bandingkan stesen yang sama menayang lumba motor kat Perik. Rasanya viewership mana yang lagi ramai? Jadi kalau ikutkan logik saya berdasarkan pengalaman, orang lebih minat tengok lumba motor daripada lumba kereta. Sebab lumba motor kat Perik ni, motor kapcai ni, dia dekat dengan kita lah. Maksudnya saya, orang dalam TV tu berlumba wai suku. Jadi saya katakan nak beli wai suku tu mampu sangat lah kan, harganya dalam RM10,000 lebih je kan. Jadi dia dekat sangat. Tapi kalau nampak orang berlumba Mercedes AMG GT3 dekat dalam TV, TV1 lah contohnya kan, perlumbaan Asia GT. Pertama, kalau kita tengok, apa salah stadium kosong, grandstand kosong, tak ada orang tengok. Itu dah first tanda tak ramai orang tengok lumba kita. Bandingkan pula kalau tengok perlumbaan Kaprik, perderit penonton tepi jalan kan, tengok hero-hero pujaan mereka berlumba. Itu pertanda pertama. Sebab kalau kita sebut Kaprik ni, dia orang kampung mereka berlumba, jadi dia sokong lokal. Bila orang lokal berlumba, dia sokong. Kalau sebut lumba kereta pula, lumba motor tadi, kalau kita bandingkan lumba kereta ni, orang tak kenal siapa lumba kereta tu. Kadang-kadang lumba import, kadang-kadang orang tidak dikenali, dia tak dekat. Dan bila tengok kereta yang dilumbakan tu, kereta yang mahal-mahal, lagilah dia tak nak tengok ni, suka orang kaya ni buat apa aku nak tengok. Jadi itu di Malaysia lah. Dia kata tengok ambil sukan lumba kereta NASCAR di Amerika. Kenapa sukan tu popular? Ya, sebab format dia tak berubah sejak tahun 1940-an, lumba dalam bulatan. Lepas tu dia punya rules mesti menggunakan engine V8 dan carburetor, teknologi purba carburetor. Dan chassis mesti tube frame dan mengikut PIY, dia punya PIY untuk NASCAR lah kan. 40 biji kereta dia letak lumba selama 100 lap, penuh waktu stadium. Terus terang lah kan, bila saya tengok road racing pun saya tak tengok sampai habis sebab ngantuk, tak faham, tak ada daya tarikan untuk kenapa aku nak tengok sampai habis. Kalau NASCAR tu saya pernah tengok, yang saya itu pun tengok yang last-last lah kan. Jadi minat kepada motorsport ni kan, dia tidak boleh dipaksa, dia kena minat daripada hati ya. Kalau macam saya minat F1, sanggup tu apa tu, langgan Astro ke, subscribe channel Motorsport, dan setiap kalender perlombaan F1 tu saya akan follow. Saya tak sampai tahap tu. Dan walaupun saya suka track day, saya suka racing, tapi tak suka tengok F1. Jadi kan nak minat betul-betul motorsport ni, dia bukannya benda yang boleh dipaksa. Lagi-lagi zaman 2021 ni, di mana setiap orang betul boleh menghabiskan masa daripada aku tengok orang racing ke, banyak aku main game. Dia main PUBG Mobile lah contohnya kan, seronok-seronok dia push rank sampai diamond ke apa. Lepas tu ada ni lah championship, dia pun masuk, dapatlah duit. Jadi mudah, jadi sukan kalau mobile game ni mudah kepada rakyat. Jadi faktor daripada saya, sukan lumba kereta ni dia macam ada satu barrier, orang anggap sukan ni untuk orang kaya. Dia macam sangat niche, sangat eksklusif. Macam orang tengok main golf lah kan, kat Malaysia ni siapa yang tengok orang main golf? Jadi kalau sebut kenapa viewership online racing ni tak banyak, jadi dia membawa stigma daripada real motorsport tu kepada e-motorsport. Jadi nak start e-motorsport pun masalahnya pun kos tinggi. Anda kena ada set simulator sekurang-kurangnya 10 ke 15 ribu perlu dilaburkan sebelum anda boleh
berlumba. Itu kalau anda minat motorsport, anda tak kisah spend RM10,000-RM15,000. Kalau anda tak minat, dah spend, jual lah. Tak best rupanya racing kereta ni kan. Itu namanya impulse buying, itu bahaya betul. Beli sebab tengok kawan-kawan beli ataupun terpengaruh dengan YouTube ke, yang gambar ke. Tapi sebenarnya tak minat racing. Dalam hati dia tak pernah ya, nak racing. Kalau disuruh lumba racing kan, kalau letak MX5 sampailah F1, mungkin dia play F1. Dia tak nak racing yang bawah-bawah ni. Buat apa, tak laju pun kata. Mentaliti tu satu hal juga. Jadi kalau orang anda minat motorsport tu kan, anda akan start daripada bawah and memahami bagaimana struggle-nya seorang pelumba ni untuk menang championship bawa kereta perlahan. Contohnya Mazda MX-5 lah, 40 orang bawa kereta perlahan. Jadi macam mana anda nak buktikan yang laju, bukan kereta itu yang laju. Jadi tu struggle dia. Learning curve pun tinggi. Jadi kalau yang budak-budak zaman sekarang ni, nampak clutch dia dibuang, nampak gear head shifter ni slow, buang, tak payah pakai pedal shift dia. Kalau ada sequential, dia takkan invest. Sebab dia orang fikir macam mana lagi dia laju. Macam saya pula lain. Saya fikir macam mana saya nak dekatkan e-racing tu dengan dunia betul ni. Macam saya tukar gear ni, saya kena lift throttle, tekan clutch, masuk gear. Jadi kalau orang main game ni, orang yang mentality dia main game, tak, mesti ada pedal shift kat sini, dah masuk gear tak payah. Tak gerak apa-apa lah. Apa-apa nak nyusahkan diri, tukar gear pakai tangan. Sebab dia orang fikir nak laju. Macam saya terbalik. Saya fikir immersion. Bagaimana nak sama macam dunia betul. Sebab tu saya boleh kekal dengan iRacing dan VR sejak 2014 hingga sekarang 2021. Saya kekal satu game sahaja. Simulator saya set sama je, tapi hari-hari saya akan race atau 2 atau 3 kali sehari sejak 2014. Macam mana saya tak bosan? Sebab saya lebihkan kepada immersion. Cuba menghayati struggle setiap pelumba sebelum dia sampai ke atas. Dia bawa kereta slow, bawa kereta Formula 1 yang tak laju, bawa GT cars berhadapan dengan perangai-perangai manusia ni yang bawa jauh gila. Daripada saya tu semuanya rencah buat apa. Pada saya, sebab tu saya tak boleh terima race dengan AI. Macam dalam Gran Turismo kan, race dengan AI. Aduh. Sebab kita dah boleh predict perangai dia macam mana. Kerana manusia ni best. Kita boleh tahu ada orang laju, ada orang yang laju tapi kedekut ruang. Jadi benda tu mengajar kita appreciate untuk improve racecraft. Nanti saya akan buat topik satu lagi topik, bagaimana nak tak bosan main sim racing ni. Macam mana tak minat kan? Hari ni saya cuma nak bercerita pasal kenapa minat kepada motorsport kat Malaysia ni sangat kurang. Tapi kalau kita tengok dekat highway tu punya banyak robot laju macam setan kan, racing lah, kanjul lah. Tapi dia tak minat motorsport. Dia tak minat, tak ada natang minat tu macam memperbanyakkan aktiviti track day ke ataupun menyertai online e-racing championship ke, tak ada. Dia orang tu akan situ je lah, race kat highway je. Okay, hari ni dah boleh masuk duduk kedai. Saya nak duduk kedai lah hari ni. Okay, sampai di sini saja celoteh saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.